Siapa ada masalah macam ni? Simpan air, simpan ayam, simpan daging, tak beku-beku. Dua tiga hari pun sama juga tak beku-beku. Jom saya kongsikan macam mana cara nak selesaikan masalah ni cara DIY je. Okay, Assalamualaikum semua. So, saya ada satu unit peti sejuk customer saya hantar dekat kedai saya. Dia kata bila dia nak buat air batu, air batu tak boleh beku. Bila dia simpan ayam, dia simpan daging, dia simpan ikan, lambat sangat beku. So apa masalah dia? Jom saya kongsikan dengan korang. Cara nak selesaikan masalah ni step by step. Pertama kali kita hidupkan dulu peti sejuk ni. Yang kedua, kita cek lampu dekat bahagian bawah ni menyala atau tidak. Kalau lampu menyala, bermaksud peti ais ni dah hidup lah. Yang ketiga, kita cek dia punya motor kompresor dia. Motor kompresor hidup, vibrate, ada gegaran, pipe yang besar sejuk, pipe yang kecil panas. So bermaksud motor tak ada masalah. So, motor kompresor hidup, lampu hidup, kita check point terakhir iaitu dia punya kipas dia. Sepatutnya, kalau kompresor hidup, kipas ni pasti akan keluar angin. Tapi untuk peti sejuk ni, saya rasa ada something wrong dekat bahagian kipas dia. Sebab dekat sini tak keluar angin. So, kita nak buka skru sini, buka skru sini kita nak buka cover ni kita nak tengok kipas yang ada dekat bahagian dalam ni Ah, ha, kan betul kipas dia tak berpusing ha, kenapa kipas dia tak berpusing ni untuk pengetahuan korang semua sekali kipas peti sejuk dua pintu yang model baru dia dikawal oleh pintu Okay, so maksudnya kalau pintu ni dia buka kipas akan terpadam So, bila pintu ni ditutup, automatically kipas ni akan berpusing. Tapi untuk kes seperti sejuk ni, kalau korang dapat lihat, pintu saya dah tutup, tetapi kipas masih lagi tidak berpusing. So, saya suspek masalah ni kemungkinan sama ada kipas yang bermasalah ataupun dia punya swiss pintu dia masalah. So, kita nak cek yang main satu. Kita cek swiss pintu terlebih dahulu. Swiss pintu dua pintu ni, biasanya dia akan duduk sama ada dekat bahagian atas yang ini. Ha, inilah dia punya switch pintu dia. Ataupun dia akan duduk dekat bahagian bawah ni. So kalau kita dapat lihat switch pintu ni dengan betul. Switch pintu ni dah menunjukkan ciri-ciri rosak. Sebab kalau kita lihat switch pintu ni dia dah tak ada tombol dah. Dan besar kemungkinan switch pintu ni. Bila kita tutup pintu ni pun lampu kat bawah ni sebenarnya akan hidup saja. Sepatutnya switch pintu yang baru Okey, dia macam ni rupa dia. Dia bila kita tekan, dia tendang balik dan dia ada tombol yang macam ni. Ini adalah Swiss pintu yang baru, Swiss pintu yang elok. So, jadinya kita try tukar dahulu Swiss pintu ni kepada Swiss pintu yang baru dan kita harap-harap kipas ni boleh berpusing semula. Sebelum tu, langkah selamatan, tutup power supply dulu. Kemudian, tahulah kita tukar dia punya Swiss pintu dia. So, untuk Swiss pintu ni, okay, kalau korang panggil orang untuk repair ataupun tukar, okay, kos dia memang sangat-sangat mahal. Boleh mencecah hingga RM150 hingga ke RM200. Tapi kalau korang tukar sendiri, plug and play saja. Tukar, cocok balik, masukkan semula. Kos dia tak sampai pun RM50 untuk satu switch ni. Switch tu kita dah tukar. So sekarang kita nak hidupkan plug. Kita nak tengok kipas tu berfungsi ataupun tidak. Lampu dah nyala. Kita tekan switch dia. Alhamdulillah kalau korang dapat lihat bila saya tekan saja switch ni kipas ni automatik terus berfungsi kipas ni automatik terus berpusing. Dekat mana logiknya kalau kipas peti sejuk ni tak berpusing automatically air batu tak boleh jadi keras daging tak boleh beku disebabkan sejuk yang ada dekat cooling coil ni tak dapat dikeluarkan. So sejuk tu tersimpan dekat bahagian dalam sebab itulah daging, ikan, air batu yang kita buat dekat bahagian luar ni tak boleh dibekukan, tak boleh disejukkan so, selesai sudah masalah peti sejuk ni, so kalau korang ada masalah yang sama, peti sejuk lambat sejuk susah nak beku, cuba korang check kipas korang, kot-kot kipas je rosak, so dah belajar sesuatu jom kita DIY